Penjaga gol JDT2 Muhammad Anis Farun Ahmad, 33, mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Georgetown atas tuduhan mengaibkan polis diraja Malaysia di Stadium Bandaraya Pulau Pinang pada 3 April lalu. Muhammad Anis juga minta dibicarakan selepas pertuduhan dibaca di hadapan Magistrate L. Umar Devi. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Azura Zulkifli atau tertuduh diwakili Andy Oi. Sabit kesalahan boleh dihukum penjara 5 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali.